Assalamualaikum kawan-kawan. Assalamualaikum kawan-kawan. Assalamualaikum kawan-kawan. Kami murid Seri T. Ashrafie ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Raya kepada semua guru-guru, rakan-rakan dan umat Islam. Maaf lahir dan batin. Maaf zahir dan batin. Maaf zahir dan batin. Hari Raya Aidilfitri itu apa? Aha, Hari Raya Aidilfitri itu ialah simbolik kemenangan umat Islam setelah melalui bulan Ramadan, bulan tarbiyah. Tapi sekarang kan ada COVID-19, macam mana nak raya? Jangan risau, walaupun tidak dapat beraya, kita boleh mengamalkan amalan sunnah di hari raya. Seperti mandi sunat hari raya, solat sunat Aidilfitri di rumah, bertakbir dan bermaafan dengan keluarga. Raya kita still on. Raya still on. Jangan lupa. Jangan lupa kita kena ucap selamat hari raya. Untuk nenek kita di kampung tu. Selamat hari raya. Atuk dan nenek. Maaf zahir dan batin. Maaf zahir dan batin. Maaf zahir dan batin. Bye. Bye. Selamat hari raya. Bye. Bye. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Bye. Bye. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Bye. Bye. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Bye. Selamat Hari Raya. Bye-bye. Assalamualaikum.